benar 8 askar Melayu bertempur dengan 26 musuh. Kisah ini terjadi di Baling pada suatu ketika dulu. Kisah 8 askar Malaysia bertempur dengan lebih 20 askar Thailand suatu ketika dahulu mungkin jarang didengari ramai. Di dalam pelbagai operasi yang disertai, peristiwa bertempur dengan tentera negara jiran itu antara kenangan yang mengusik emosi seorang veteran askar Melayu yang terlibat di dalam pertempuran berkenaan. Pada awalnya, ia adalah operasi mengawal sempadan daripada ancaman komunis. Namun, ianya bertukar menjadi igawan ngeri apabila 8 anggota tentera Malaysia diserang oleh askar Thailand. Pengalaman menakutkan itu telah dikongsikan oleh Abdul Kadir Saad, 66 daripada Kampung Parit Panjang. Beliau berkata, pasukan seramai 8 orang ketika itu ditugaskan di Lepang Nenering, Perak bersempadan dengan Thailand pada tahun 1976. Pada waktu pagi itu, pasukan beliau tiba-tiba diserang dari arah sempadan Thailand. Satu tembakan pelancar roket telah disasarkan ke arah mereka. Serangan itu telah disusuli dengan tembak-menembak oleh kedua-dua pihak selama 15 minit. Namun, pihak musuh tiba-tiba memberhentikan tembakan, ujarnya. Menurutnya, serangan hebat di antara kedua-dua pasukan itu telah mencederakan salah seorang rakan seperjuangannya. Akibat daripada serangan itu, Prebet Zakaria lumpuh sebelah tangannya. Ujar beliau, mereka hanya mengetahui 26 pihak musuh yang disangka komunis mati selepas kerajaan Thailand membuat pengecaman mayat sehari selepas kejadian tersebut berlaku. Berdasarkan kejadian itu, kami yakin pengaruh komunis memang ada di dalam askar Thailand, ujar beliau. Katanya, serangan terbabit dilakukan apabila askar Thailand dikatakan telah tersalah sasaran. Mereka menyangkakan pasukan beliau adalah gerila Islam daripada selatan Thailand kerana warna celoring pakaian kedua-dua pasukan yang hampir serupa, ujarnya. Mungkin ada beberapa orang lagi yang berjaya melarikan diri. Selepas peristiwa itu, penuh askar Thailand bersama kereta kebal yang telah diletakkan di sempadan Malaysia-Thailand di Kroh Perak. Seminggu juga askar-askar negara jiran diletakkan di kawasan itu dan situasi ketika itu agak tegang, ujarnya. Ujar Abdul Kadir lagi, ramai kawan-kawannya yang telah terkorban dibunuh komunis pada waktu itu. Salah satu daripada kereta kebal yang dinaiki 6 kawan-kawan beliau, semuanya telah meninggal dunia di dalam serangan itu. Ketika itu, beliau sedang bertugas di kem di Kroh Perak, ujarnya sambil mengalirkan air mata.